Kerajaan Persekutuan tiada masalah untuk membuka semula zon aliran bebas di Pos Imigresen Wang Kelian, Padang Besar di Perlis. Demikian kenyataan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Baru-baru ini, Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Putra Jamalulai bertitah mencadangkan Kerajaan Persekutuan agar membuka semula zon itu. Baginda bertitah telah menyampaikan perkara tersebut kepada Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak semasa mengadakan lawatan kerja ke negeri itu baru-baru ini.